lepas dari pagar komplek custom ni, nampak ada flyover highway tu kan. Ya, simpang masuk kampung lagi. Jalan kampung ladang darat. Masuk kampung lagi, shortcut lagi. Kalau pagi kayu macam ni kan sedap. Ada tengah hari buta, panas-panas nak kayu macam ni. Tak apalah, sobek jalan. Macam mana kan? Dah lah banyak monyet kat sini. Sebab tengah hari, kalau pagi cium minta makan tu.